masih hidup kan? Hah? Pinang masih hidup kan? Hah? Orangnya gede kok nih? Junda masa kayak hilang merah nih. Iya, sama tiga gua lama Sampai jumpa ya. Oke, ayo lah, jangan pakai jamin. Sampai jumpa.
Mana dong mengenai? Ada dong berapa jenis? Jangan. Ada. Kau yang narik ni juga. Thank you.
orang Islam. Ada lepak. Thank you.
Thank you.
Sözü doğru.